whiskey deh. Mana kamu? Ini atas ni. Nampak. Nampak setengah ni. Oh, tak nampak lah saya punya ni. Tak apalah kot. Sangat saya dah minyak. Kita kepak lah dia punya kaki. Oh, apa pula benda ni. Dia sakut ni. Ah, okey. Nanti. Nanti kalau kaki nampak macam ada spot-spot tu saya bekam. Bekam belakang lah. Oh, bila? A few days ago lah, hari Selasa. Hari Selasa? Ah. Kan hari, datang hari tu Isnin. Isnin Selasa tu, the day before. The day after. Kalau tak nanti betul-betul. Kalau dekat nampak macam spot-spot bulat-bulat kan. Tu dia punya bekam tu. Dekat mana bekam? Dekat sesi 18. Sesi 18. Ha. Dalam sesi 18 tu dia kedai dekat mana? Kedai-kedai around the area lah, bukan dekat area, bukan dekat dekat Ion tu kan. Berapa dia charge? 180. Berapa cup? I think lebih 10 pun. Dia satu orang dia guna satu personalized cup ke dia semua orang pakai cup sama juga? I'm not sure. I think dia orang pakai sama kot. Mungkin dia orang sterilize ke apa kan. Kenapa buat belakang kaki je? Dia buat belakang badan dengan kaki. Badan buat dia, tapi banyak kaki lah. Sebab kaki tu yang... apa kan? Ini groin ni masih ada lagi tu yang... Aduh! Masih ada lagi. Ah, yang ice pack dah sampai? Dah pakai dah. Okey. Okey lah. Masa kaki dekat ground tu ada dekat sini? Dekat ni. Dekat ni. Letak. Tahu juga. Tahu lah bila apa tu dia lega lah. Kita baring lah kan. Lying down. Bila kita nak pusing kiri kanan tu kena hati-hati sebab nanti dia sakit dekat groin. Itu dulu. Bekam tu dia berapa lama? Dalam satu jam dia buat. One hour lah. Dia lepas buat tu rasa macam ni.
Okey lah, kita rasa ringan lah sebab ada darah kotor semua keluar kan. Especially kat kaki kanan lah. Kaki kanan sebelum ni memang, oh dia terasa bengkak, dia punya apa kan. Sekarang ni okey lah, adalah kurang lah. Tapi benda nak baik dia makan masa. Baik. Baik bang. Bila bertahun-tahun dah, 5 tahun dah payah. Yang lebih lama. Tapi kadang-kadang bunyi, kadang-kadang lah bunyi juga kadang. Peruk, peruk, peruk. Kadang-kadang tak bunyi, kadang-kadang bunyi. Saja rekod. Masuk YouTube ni. So kita boleh reflect balik lah, tengok balik. Ni lah. Macam ni klip ni kan. Saya 50 ni kena at least sebulan sekali massage whole body. Lagi ni je boleh. Sanchez, I found you. Georgia. Dia duet dengan perempuan, solo pun ada, dia duet dengan perempuan tu ada. Macam apa nama ni? Muhammad Azmi 10. MOHD Azmi 10. Kan saya mula-mula tunjuk dekat Joe yang saya jalan ni kan? Khusus video apa? Wah, lama tak ingat lah video apa. Khusus? 2011. Lama dah. Kenapa tiba-tiba nak masuk dalam YouTube? Saja nak share. Lepas tu untuk referen. Sebab kalau kita tersimpan tempat yang kita katalah tersimpan dalam kita kata dalam pen drive ke apa, kalau rosak hilang habis. Tapi konten kita kenalah ikut syarat-syarat dia. Tak boleh kita violate dia syarat. Dia boleh tutup kita punya akaun tu. YouTube lah. Kalau tengok kita punya konten banyak yang violate dia punya apa rule and regulation kan, dia tutup terus.
tadi? Aduh ni. Dekat tempat join tu lah, dekat dekat tempat yang ha kat sini. Wah. Wah, wah, wah. Saya? Ya. Kat masjid. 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 Semalam Kampung Palu. Hari ni tak tahu lagi. Kampung Palu? Ha, dekat ni. Dekat, dekat Jalan Datuk. Oh. Dia lembak apa eh? Jembatan yang apa tu? Daripada... Kalau daripada... Dia bukan dekat mana? Landmark sekejap eh. Kalau daripada daripada okey, kita Bulatan Bahagia kan, Bulatan Bahagia tu okay. Terus masuk pukul 9. Lepas tu ada simpang, simpang 4 yang kanan pergi Falim kan. Terus kan. Terus ya, lepas tu kita akan lalu satu bridge okay. After the bridge kita masuk susu kiri. Kita akan nampak satu masjid kat susu kiri tu. Itulah dia. That's the mosque. Dia dekat Yuska tu semua? Ya, dekat Yuska tu betul. Tak jauh daripada Jalan Menara lah. Kenapa tak pergi yang yang main je besar ni? Masih lagi kau mewah. Oh. Lepas tu kita, kita macam ni kan, susah nak jalan. Kau pandu tu senang sikit. Tak jauh. Ni dah parking, lepas tu nak jalan lagi. Aduh. Ha? Hari ni? Tak tahu lagi. Mungkin Masjid Negeri, mungkin Masjid Balu. Depend lah. Oh, selalu pergi yang dua ni je? Dua ni, ya. Masjid-masjid lah tu jauh, jauh sikit lah daripada ni, daripada center. Sama-sama supanya. Tak beza je. Puasa lah kan. Rumah kan cik? Ha? Kalau, kat rumah ha? Kalau boleh kaki jangan baring macam ni.
Okey. Kalau rumah letak bantal ke apa kan. Oh. Bagi dia straight sikit. Oh, okey, okay, letak bantal. Letak bantal ke apa tu kan. Okey, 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 okey. Okay. Dia first memang takkan tak, dia tak selesa punya. Okey, lepas tu? Lepas lama-lama dia akan okey. Oh. Sebab kaki nanti macam ni kan. Ha? Dia takut lama-lama dia macam ni juga. Oh. Sebab memang gravity dia tolak kan. Ha? Dia nanti kita buat macam ni. Ha? So nanti lama-lama dia masa baring pun, masa jalan pun nanti kaki akan macam ni. Oh. Lagi susah. Dia memang kalau ni yang kena macam ni. Aduh. Kawan sakit ni. Macam mana? Dia kena straight. Dia kena straight macam tu. Sakit relax. Kalau boleh, first dia letak bantal kan? Haa, bantal. Baring biasa? Biaran biasa je. Haa? Baring biasa tu? Okey. Letak sini je. Tak payah letak sini. Oh, letak dekat lutut tu. Bagi macam ni. Okey, okay, cukup. Okay, oh, dia sandar ke bantal tu. Bagi kaki tu sandar dekat bantal tu. Okey. Lepas tu lama-lama bagi dia naik. Letak tebal. Oh. Sebab kaki dia dah macam ni kan. Oh. Dia dah buka macam ni kan. Kita nak bagi dia straight. Oh. Sebab takut nanti lama-lama macam ni, ini akan jadi weak. Ni akan jadi dia tight dengan lantern. Okay. Ni akan jadi weak. Oh. Atau tak Encik kena pusing kaki dalam lah. Dia macam tu. Oh. Cuma ada. Bawa lutut ke dalam. Oh, bawa lutut ke dalam. Oh. Boleh try buat? Oh, susah tu. Kalau macam tu, kena juga letak bantal. Yelah. Banci dah biasa sangat, dah biasa baring macam ni kan. So dia memang susah first. Dah sekali tak ada. Dah sekali tak ada gemain. Aduh. Gemain lagi. Kadang-kadang nak duduk pun kena pegang tu. Kena pegang sini. Kita nak duduk kan. Takut dia tak, dia zap dia, oh sakit tu. Dia macam tertangkap. Ha? Macam tertangkap. Tak, tak ada lah pula. Dia sakit lah. Haa, sakit. Haa, tu kan. Kita rasa tu. Macam buku-buku kan? Thank you.
cuba kaki sikit. Okey. Cuba kaki pusing. Pusing sangat? Haa. Ada, ada kurang tak? Okey, relax. Dia tempat sama lah. Haa, situ juga. Situ juga. Tapi ada kurang tak dari dulu? Dari tadi tu? Ada kurang sikit lah. Sebab urut dia kan? Hmm. Tapi biji tu bila pegang-pegang tu biji tu ada kan, biji tu kan, dia biji dia macam macam jalan tak jalan ke situ tahu. Aduh, aku susah kan. Boleh, boleh.